Pemuda Negara Parlimen Sungai Petani menganjurkan program tukar minyak enjin percuma kepada semua penghantar pesanan bermotosikal di sekitar Sungai Petani. Ia sebagai penghargaan kepada mereka yang mencari rezeki dengan memilih untuk menjadi penghantar pesanan. Sebanyak 150 botol minyak enjin telah disumbangkan kepada wira-wira berkenaan pada majlis yang diadakan di perkarangan sebuah pusat beli-belah di Sungai Petani. Ketua Pemuda Negara Negeri Kedah Muhammad Firdaus Yusof berkata, sumbangan kecil itu bagi menghargai sumbangan kumpulan penghantar barangan yang sanggup bergadai nyawa untuk menyampaikan pesanan yang dibuat. Program dimeriahkan dengan kehadiran dua exco kerajaan negeri iaitu Azman Nasruddin dan Dr. Robert Ling Kui.